Aduh, amali kala de. Akala de ndo se amali. SD ke jak ulah zaman ah. Lepas ni kore. Bro undi ni mentang ketan. Lain nak report pereh ni ya. Okey gua ya. Tahu dia buat dah ya. Dia SD pun. Ya, nyampur ah. Ada phone ah? Ha? Tak faham dulu ke? Adik ke nak? Eh nak? Ya dah. Ini lah. Pegang bebo. Bebo lagi kena. Bukan dia jiwa. Ya, dia dah buat jiwa. Ah, dengu gua. Dengu gua mama tu Bandung. Dek, dek kena dek. Mai mana macam ni rumah? Gua Bandung ke dia rumah. Ha? Kau mandi apa dia? Bandung. Ah, tu beda-beda orang dek habis tu. Sedang lah. Tu cara dia lah. Es tu ni gede pandai kare. Kecewa belum dia ya. Nyu habis dia ni kena. Kan kecewa belum dia ya. Hoi, ready? Tere. Tere bang ni. Pak jadi dok agak lupa tadi. Doktor mana? Dia pergi macam ni. Kita dah dia Greni. Iya. Mana yang ada je ada ke kak Kristen? Ibu seragam tu me. Burak menari. Burak rencang apa? Tegak mengarah tu pula ni. Bentung kau, abang. Abang goteng. Ni bayi ada. Hantu haroh ya. Itu dia nombor tu. Gede terang ya. Ya gede terang. Kenapa redup? Pokoknya.
Tapi menyeng. Ada tepuk tangan. Ganti oli, Bu. Agaknya lewara, lewara dunia. Oh my boy, ibu boy kalian jadi. Ini ada Wandi. Ijam kah tu topeng ya? Apa lu ni tu? Tembak aja tu. Arlah. Oh. Mereka ni telefon dia tu biar buka mode offline ni. Biar ni aja telefon ni. Tabu ku ni mana? Buat-buat sabuk pun ni. Hanya untuk akhir murno sabuk putih ni. Amuk tu ni murno. Gila, betul. Cik lah. Laga. Bawa abang kat bahan tadi. Amin cik kat bahan. Oh, benar kat bahan. Yeah. Oh, pindah ke bawah, Kak? Oh, ke pindah? Yeah, apa-apa? Oh, tukar ke bawah, tu. Cak, burgit. Burgit. Again. Never again. Adiam. Adiam. Jangan enggak beti. Semara wadang oi. Oi semara kan ora. Nah, di tombi gua tu. Mana yang kli? Lili, somebody call, hey. Oh, aman apa je waktu mana? Bu bertan eh. Eh, apa kabar lo?
Shooting, shooting. Kamu apa diri itu kamu? Kita kamera. Kau apa deh, kau apa deh? Ibu, ibu, ibu. Ibu, ibu. Nah, yang mayor mati ya. Tapi ya, tadi ya. Kau apa nih? Terus dia sama dia ayo. Ada dia gua tadi kan. Jangan berat. Bagi kita gua. Itu dia mati nih apa kamera ada mana deh. Apa gaya? Udah, ya. Apa gaya ya? Sang YouTuber. Lagu tak? Puyo bertale oh. O puyo ame ubu. Apa hari? Karo, karo. Bro, karo. Makanan pergi kat tale. Apa? Pedih wey, be ambil hari jalan oi. Amen. Amen. Dia hoda dia ai. Oh, biar ini aja kata mang. Ya.